As-salatu was-salam ala Sayyidi al-Mursaleen wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa ahlul 'uqdatam min al-sinatina yafqahu aqwalana. Thabbit aqdamana wa tammim baqsirana ya rabbana rabbal alamin. La hawla wa la quwwata illa billahi al-'ali al-'azim. La hawla wa la quwwata illa billah. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الحي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه. اللهم اغفر لنا. Jadi kita syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana dapat sama-sama dalam majlis yang mulia pada malam Jumaat. Dan kita bersyukur juga kerana dapat sama-sama mendengar kata-kata nasihat daripada Tuan Guru kita, Syed Sharif Sabahuddin Al-Husaini. Dari tadi Tuan Guru kita ada membacakan beberapa ayat Al-Quran dan beberapa hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Al-Hajju ashhurun ma'lumat. Maksudnya bulan haji tersebut ialah bulan-bulan yang dimaklumi. Siapa yang difardukan kepadanya haji, maka janganlah dia tadi berkata dengan perkataan yang tidak elok, berdebat dan melakukan perbuatan yang tidak baik. Dan apa saja yang kamu, wama taf'alu min khairin, apa saja kebaikan yang kamu lakukan, Allah Ta'ala sangat mengetahui. Dan taklah kamu tadi mengambil bekalan, dan sebaik-baik bekalan tersebut ialah ketakwaan. Taklah hendak kamu bertakwa kepada ku wahai manusia yang mempunyai isi ataupun mata hatinya. Jadi daripada ayat yang Syekh bacakan tadi dan ayat-ayat yang lain dan hadis-hadis yang diriwayatkan daripada baginda sallallahu alaihi wasallam, maksudnya Allah Subhanahu wa Taala ingin memaklumkan kepada kita ada beberapa bulan yang kita perlu memfokuskan kepada satu ibadat yang diistilahkan sebagai al-hajj. Al-hajj dari segi bahasa ialah al-qasdu ila mu'azzamin. Maksudnya kita tadi berniat kepada sesuatu yang amat agung. Jadi berniat kepada sesuatu yang amat agung tu dia terbahagi kepada dua. Secara zahirnya kita berniat untuk pergi ke Kaabah, untuk bertawaf di Kaabah, untuk sa'i. Kerana itulah tempat-tempat yang agung, tempat-tempat ibadat umat Islam. Dan kita ada al-qasdu ila mu'azzam, maksudnya kita berniat di dalam hati untuk menuju kepada sesuatu yang agung. Dan di dalam hati tadi, yang agung sekali di dalam hati kita ialah Allah dan Rasulnya. Dan Allah dan Rasul dari itu pada hari ini ialah dengan kita tadi menuju, maksudnya kita tadi menghadapkan hati kita kepada khalifah-khalifah Rasulullah SAW, kepada guru-guru yang membimbing kerohanian kita. Jadi ada beberapa bulan yang tertentu yang kita tadi sangat dituntut untuk kita tadi menghadapkan hati kita kepada sesuatu yang agung, iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya. Jadi perkara kedua yang hendak kita maklum ialah tentang masa tadi. Maksudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan masa setahun sebanyak 12 bulan. Dan daripada 12 bulan tadi Allah Ta'ala jadikan 4 bulan yang diistilahkan sebagai Syahrul Haram. Bulan-bulan yang amat penuh dengan penghormatan. Maksudnya diharamkan banyak benda di dalam bulan-bulan tersebut. Diharamkan berperang. Berperang dari itu mengganggu fokus manusia tadi untuk beribadat. Jadi diharamkan perkara seperti perang dan seumpamanya agar manusia boleh fokus kepada ibadat. Jadi salah satu nikmat yang agung yang Allah Ta'ala berikan kepada manusia ialah keamanan.
Jadi keamanan inilah yang perlu kita ambil peluang untuk kita tadi beribadat. Jadi Musa Islam dia tahu, apabila hilang saja keamanan, maka manusia tak boleh kita fokus untuk beribadat. Sebab untuk beribadat ni kita perlu tenang, kita perlu duduk dalam satu tempat. Maksudnya kita perlu rasa selamat. Maksudnya kita tak boleh keluar. Maksudnya kalau kita dah duduk di satu tempat untuk beribadat, tak boleh besok kita pindah ke tempat lain, lusa pindah lagi ke tempat lain. Jadi sekiranya keadaan tadi tidak aman, maka kita tak boleh duduk di satu tempat dalam satu tempoh masa yang panjang. Maka musuh Islam tadi, mereka mencipta peperangan sentiasa di negara Islam, di negara Arab dan seumpamanya, agar keamanan tadi dijauhkan daripada umat Islam. Dan apabila keamanan tadi jauh, maka susah untuk kita tadi beribadat. Jadi semenjak daripada zaman dahulu, maksudnya dalam 12 bulan yang kita ada ni, sememangnya ada 4 bulan yang bangsa Arab tu sendiri yang diwarisi daripada Nabi-Nabi sebelumnya, amalan mereka ialah pada 4 bulan haram ni mereka akan berhenti berperang. Maksudnya apa saja peperangan mereka akan hentikan, mereka menghormati bulan tersebut kerana ianya ialah bulan ibadat. Jadi maksud itulah yang Syekh nak beritahu kepada kita, ada daripada 12 bulan yang kita berada sekarang ni, ada bulan yang sangat dituntut untuk kita tadi beribadat. Secara umum ni dia ialah 1/3, 1/3 daripada tempoh setahun tersebut. Dan 1/3 tadi kalau kita pindahkannya kepada bulan, dia ialah 10 hari daripada 30 hari tadi. Ialah masa untuk kita memfokuskan kepada ibadat. Dan kalau kita bahagikan kepada hari, maksudnya kita ada setiap hari 8 jam untuk kita beribadat kepada Allah. Itu ialah tuntutan di dalam Al-Quran. Kalau kita boleh memenuhi 1/3 tadi, 1/3 daripada tahun iaitu 4 bulan, ataupun 1/3 daripada bulan 10 hari setiap bulan, ataupun 1/3 daripada setiap hari, maksudnya kita duduk beribadat 8 jam setiap hari, barulah kita tadi tak digolongkan dalam manusia yang rugi. Mari kita baca wal asri tadi, demi masa. Maksudnya masa yang Allah dah bahagikan untuk kita beribadat, untuk kita berehat, untuk kita buat aktiviti dunia. Innal insana lafi khusrin, sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Jadi bilakah manusia tadi boleh menyelamatkan diri daripada kerugian? Apabila dia tadi beribadat dengan kadar yang telah dinyatakan dalam Al-Quran. Maksudnya kadar tersebut ialah 1/3 daripada masa yang Allah bagi kepada dia. Jadi sememangnya kita dapat tahulah bahawa kita tadi amat rugi. Maksud kita ialah manusia yang banyak mensia-siakan masanya. Maksud sebulan tadi berapa hari kita dapat beribadat, berapa hari kita dapat etikaf. Jadi daripada bulanan tadi lah kita dapat tengok tahun tadi. Maksud kalau kita dapat bahagikan terus, oh saya setiap tahun saya akan beretikaf 4 bulan, maka itulah tuntutan yang sebenar. Tapi sekiranya tak dapat dibuat 4 bulan seterusnya ataupun 4 bulan secara bersambung-sambung, maksud kita buat setiap bulan sedikit-sedikit, moga-moga kita dapat mencapai tempoh 1/3 daripada setahun tadi. Jadi itulah yang sebuah pesan kepada kita. Maksudnya hendaklah kita tadi memerhatikan masa. Maksudnya ada masa-masa yang sememangnya Allah telah cipta, Allah khaskan untuk kita tadi beribadat. Dan Allah telah kata watazawwadu, hendaklah kamu tadi mengambil bekalan. Maksudnya kenapa kita nak beribadat pada 1/3 daripada masa yang Allah bagi tadi? Ialah untuk menjadi bekalan kepada kita untuk perjalanan yang jauh di akhirat. Maksud kita di dunia ni perjalanannya pendek, 60 tahun, 50 tahun, 70 tahun, kerana kita akan berpindah kepada alam yang lain. Dan apa yang kita amalkan sekarang ni amat diperlukan untuk kita tadi berjalan di alam selepas kematian. Maksudnya untuk melintasi titian sirat, untuk berada di padang mahsyar, kesemua tu memerlukan kepada bekalan. Maka Allah berkata watazawwadu, hendaklah kamu tadi mengambil bekalan. Jadi itulah yang kita nak belajar. Maksudnya kita duduk di dunia ni, kita belajar syariat amal dan kita belajar tarekat, tujuannya supaya kita tadi boleh membawa sedikit bekalan bersama-sama kita untuk menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi segala yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, moga-moga kita dapat mengambil pengajaran dan dapat mengambil sesuatu kefahaman daripada apa yang Syekh beritahu tadi. Maksudnya daripada sudut kepentingan masa, maksudnya masa-masa yang dituntut untuk kita tadi beribadat. Jadi sememangnya lah kita ada masa untuk kita bekerja, kan, untuk kita berehat dan seumpamanya. Tapi dalam setahun dari itu, ataupun dalam sebulan, ataupun dalam sehari, cubalah kita tengok berapa yang kita khaskan untuk beribadat. Adakah sejam daripada 24 jam ataupun 5 jam, 3 jam, itu semua bergantung kepada
niat dari tu, al-qasdu dari niat. Kalau kita ada niat yang kuat, maka kita akan menggunakan masa yang lebih. Masa kita tengok manusia yang berniat untuk mendapat sesuatu kehendak dunia, dia boleh bekerja 8 jam, 10 jam untuk mendapat sesuatu tujuan dunia, gaji ataupun seumpamanya. Jadi kenapa pula bila kita nak kan akhirat yang lebih agung, akhirat yang lebih kekal abadi, kenapa pula kita hanya beribadat setengah jam? Maka kita beribadat sejam ataupun dua jam. Maksudnya ulama' ataupun manusia di zaman dahulu, mereka beribadat daripada maghrib sampai kepada subuh. Nah, itu contoh macam mana mereka tadi mengamalkan 1/3 daripada masa yang Allah bagi untuk beribadat. Jadi moga-moga Allah memberi kekuatan kepada kita untuk mengamalkannya, dan moga-moga Allah memberi keberkatan kepada kita. Wa aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ihfaz shaykhana wa murshidana wa qurrata a'yunina wa sanana sayyidina Salah bin Hasan al-Husayni. Allahumma sawwi ayyana sihhatan wa afiyatan wa salamatan wa afiyatan da'ima. Wazuna husna ala ma'ahu wa riba mahabbatahu wa khidmatahu bi rahmatika ya rahman rahimin. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qabbalallahu minna wa minkum.